ini kereta dibuat macam ni. Seorang wanita dikatakan telah menyebarkan fitnah kepada pemandu warga emas selepas berlaku kemalangan. Mungkin kerana gila viral sehingga beliau merakam video dan menuduh warga emas tersebut kononnya berada dalam keadaan mabuk. Selepas videonya itulah, warga emas tersebut menerima kecaman daripada netizen. Selepas beberapa jam, pihak polis dan juga petugas kesihatan maklumkan warga emas tersebut telah meninggal dunia. Pihak berkuasa juga mengesahkan warga emas tersebut bukanlah berada dalam keadaan mabuk, tetapi telah diserang sakit jantung hingga menyebabkan beliau sukar untuk bernafas dan bercakap. Awak mabuk ke? Awak tak nampak apa awak buat? Dia mabuk ni. Kau angkat dia lah tak? Ni mabuk ni. Ni berflat dia. Ini kereta dia buat macam ni. Habis. Siapa? Tak tahu. Ada sebelah sana pun ada, Kak. Dia mabuk ni. Cuba Kak pergi tengok. Habis. Kereta macam ni.